stesen berikutnya. Pasar Seni. Stesen pertukaran ke LRT laluan Kelana Jaya. Dan stesen sambungan ke laluan KTM. Next station. Pasar Seni. Interchange station with LRT Kelana Jaya line. And connecting station to KTM line. Thank you.
akan tiba di Pavilion Bukit Bintang. Ini adalah stesen sambungan ke laluan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pavilion Bukit Bintang. This is a connecting station to KL Monorail Line. Exit to the right door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens and disabled persons.
berikutnya, Ion Maluri, stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampang. Next station, Ion Maluri, interchange station with LRT Ampang Line. Interchange station with LRT Ampang Line. Exit to the right door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Stesen berikutnya, Taman Pertama. Next station, Taman Pertama. You are now approaching Taman Pertama. Exit to the left door. Thank you.
station berikutnya, Taman Midah. Next station, Taman Midah. Taman Midah. Exit to the left door.